Persiapan menghadapi sebarang kemungkinan peningkatan kes COVID-19, Terengganu membuka sebuah lagi pusat kuarantin dan rawatan COVID-19 berisiko rendah PKRC di Stadium Negeri Kuala Terengganu. PKRC dengan kemudahan 326 katil itu mula menerima kemasukan pesakit hari ini. Pengerusi Jawatankuasa Kerajaan Tempatan, Perumahan, Kesihatan dan Alam Sekitar Negeri, Dr. Alias Razak berkata PKRC ini disiapkan dalam tempoh 4 hari sahaja dan boleh menampung sehingga 390 katil jika perlu. Pesakit ataupun yang positif COVID-19 kategori 1, 2, 3 dan 4. 5 duduk di hospital SNZ. Itu sasaran kita. Sebab itu kita ada, kalau kita tengok bahagian yang kita sediakan, oksigen tank, tangki oksigen bagi kategori 4 yang memerlukan oksigen. Ini antaranya sebagai persiapan kita bagi menghadapi pertambahan kes yang kalau kita tengok sejak akhir-akhir ini jarang nak bawah daripada 500 sehari. Tapi walaupun ramai, sebahagian besar ialah kategori 1 dan 2 sahaja. Terdahulu beliau menyaksikan simbolik ringkas Majlis Penyerahan Stadium Negeri kepada Jabatan Kesihatan Negeri Terengganu menerusi Datuk Bandar Majlis Bandaraya Kuala Terengganu Rosali Saleh kepada Pengarah Kesihatan Negeri Datuk Dr. Kasimani Embong.